Boboiboy Galaxy Musim 2 Ark Sori dan Ark Windara berakhir dengan kemunculan dua transformasi elemental yang baru untuk Boboiboy iaitu Fusion Duri dan Sola membentuk Boboiboy Sori dan juga kuasa angin tahap ketiga membentuk Boboiboy Beliung dan kedua-duanya digunakan untuk mengalahkan raksasa besar berupa Alpha Jump Besar di planet Kadruax dan juga Karantula di planet Windara. Berkenaan Boboiboy Beliung, Kemunculannya sangat mengejutkan dengan rupa yang berlainan daripada desain asal di komik. Adanya topi baru dan ada juga kepak baru yang juga berfungsi sebagai hoverboard dan kipas. Jom sama-sama kita kupas isu ini. Pada asalnya, transformasi elemental angin memang ada tiga tahap iaitu angin, taufan dan beliung. Untuk transformasi tahap kedua iaitu taufan, Boboiboy menjelmakan papan luncur terbang yang digunakan sebagai kenderaan untuk terbang ke mana-mana sahaja. Flying Hoverboard ini asalnya mempunyai desain yang licin dan biasa sahaja dalam siri Boboiboy asal. Tapi dalam Boboiboy Galaxy sudah dilihat mempunyai enjin dan exhaust yang mengeluarkan angin yang kuat. Malah dalam perlawanan menentang Maripos, Boboiboy dilihat cuba menghentak pihak lawannya secara terus menggunakan papan luncur ini. Ini menunjukkan bahawa papan luncur ini sangat keras. Malah serangan kuat Boboiboy ini terpaksa dihentikan menggunakan dua kuasa kawannya iaitu kuasa manipulasi masa Ying dan kuasa graviti Yaya. Bercakap tentang papan luncur terbang, Dua lagi penguasa elemental lama juga pernah menggunakan peralatan seperti ini iaitu Kuputri dan Hangkasa. Sebagai penguasa asal kuasa beliung, Kuputri pernah dilihat meluncur di atas angin di planet Windara menggunakan papan luncur biru yang kelihatan biasa. Papan ini kemudiannya diberikan kepada Hangkasa bertujuan untuk melatihnya. Dengan kuasa elemental tanah tahap ketiga, Hangkasa menambahkan sirip kristal pada papan tersebut. Kemudian Hangkasa juga ada membuat papan luncur hijau sepenuhnya dengan kuasa kristalnya. Bukan itu sahaja, ayah Boboiboy iaitu Mekamato juga sering kali menghasilkan papan luncur terbang dengan kuasa mekanisnya pada masa muda berulang kali. Berbalik pada kuasa elemental angin Boboiboy, kini Boboiboy bakal mencapai tahap ketiga iaitu Beliung. Desain rupa beliung pada asalnya kelihatan sebegini dengan baju putih unik, selendang panjang berterbangan dan rambut biru tanpa topi. Tapi apa sudah jadi dengan desain baru ini? Ini adalah pilihan kreatif pihak Monster untuk membuat desain lain dengan topi beliung serta kepak beliung. Perihal topi, Topi Bobo Boy adalah unsur yang sangat ikonik buat Bobo Boy yang sentiasa suka menutup kepalanya yang mempunyai beberapa helai rambut putih. Dan topi ini selalunya hanya tercabut sewaktu berlawan dengan pihak lawan yang terlalu kuat seperti Borara, Vargoba dan Retaka. Untuk Bobo Boy Beliung, desain topinya kelihatan mempunyai corak angin berpusing dengan warna biru muda, biru tua, putih dan kuning. Berkenaan kepak Boboiboy Beliong pula, desainnya lebih kurang sama dengan papan luncur terbang Boboiboy Taufan dengan warna, corak dan lubang yang serupa. Kepak ini boleh digunakan untuk dua tujuan. Yang pertama adalah sebagai kenderaan untuk terbang ke sana ke sini sama seperti papan luncur sebelumnya. Cuma bezanya kepak ini melekat di belakang badan Boboiboy. Malah, kepak angin ini boleh juga ditunggang seperti surfboard. Sama seperti papan luncur taufan sebelum ini, cuma dalam bentuk dan rupa lain kali ini. Kegunaan keduanya adalah sebagai senjata kipas sama seperti yang digunakan oleh Maripos yang dipegang pada tangkainya yang panjang. Ia boleh diguna untuk memukul pihak lawan secara terus dan juga untuk menghasilkan libasan angin yang kuat terhadap pihak lawan. Di sini timbul soalan, kenapa bentuk kepak rama-rama dihasilkan kalau dilihat dalam siri Boboiboy Windara, dalam banyak-banyak watak serangga, terdapat tiga watak yang bertemakan keluarga rama-rama atau kupu-kupu iaitu Maripos, Kupu Teri dan Reramos. Ketiga-tiganya watak yang kuat dan juga berpangkat tinggi hatta golongan diraja. Sebagai pewaris elemental angin, Boboiboy juga mewarisi ciri-ciri rama-rama ini. Efek rama-rama atau butterfly effect adalah sebuah idea di mana lipasan kepak rama-rama yang kecil boleh menghasilkan puting beliung besar sebagai metafora di mana perbuatan yang dilihat kecil boleh pada akhirnya menghasilkan efek dan kesan yang besar. Begitulah usaha Boboiboy dan rakan-rakan yang bekerjasama dan bertungkus lumus untuk membebaskan planet Windara daripada cengkaman jahat Ramos dan juga sekutu-sekutunya. Tapi Boboiboy Beliung bukan satu-satunya benda yang baru dalam siri Boboiboy Windara kerana adanya juga pakaian baru iaitu baju perisai Windara. Kalau dalam siri Boboiboy Galaxy Sorry sebelum ini, baju baru yang kita lihat adalah baju tukang masak dan juga baju peneroka hutan. Kini kita disajikan dengan armor Windara pula yang kelihatan berlainan daripada yang kita lihat di komik. Pun begitu, Boboiboy tetap dengan pasak pedang elemental Windara yang mempunyai kebolehan luar biasa untuk menjelmakan bermacam jenis bilah elemental dengan pelbagai rupa, bentuk dan warna. Dan tahukah anda bahawa ketujuh-tujuh pedang ini diinspirasikan daripada jenis-jenis pedang yang sebenar, bukan sekadar bentuk bebas yang direka tanpa makna. Jom kita tengok jenis-jenis pedang ini. Yang pertama adalah pedang Boboiboy Gempa yang diinspirasikan daripada Great Sword. Great Sword adalah sejenis pedang besar yang boleh melakukan serangan berat dengan kerosakan luar biasa, akan tetapi sangat lembap dan perlahan pada masa yang sama. Seterusnya adalah pedang Boboiboy Halilintar yang berdasarkan Simitar. Simitar merupakan pedang melengkung yang asalnya daripada Timur Tengah. Ianya agak ringan dengan bilah tajam pada satu sisi sesuai untuk libasan laju satu hala. Kemudian adalah pedang Boboiboy Duri yang bercirikan Flamberge. Flamberge dikenali sebagai pedang yang bilahnya bukan sahaja panjang dan kurus, malah berliku-liku atau berombak-ombak daripada pangkalnya hingga ke hujung. Lagi kita ada Boboiboy Ice yang mana pedangnya menyerupai daun. Dao adalah pedang yang asalnya daripada China yang mana salah satu sisinya tajam dan melengkung dan sesuai untuk memotong dan mencincang. Beralih pula kepada pedang Boboiboy Taufan yang merupakan kombinasi dua jenis pedang iaitu rapier dan longsword. Rapier adalah pedang kurus dan ringan yang mempunyai mata tajam di hujungnya manakala longsword pedang yang panjang dan lurus yang banyak digunakan satria Eropah pada zaman pertengahan. Untuk Boboiboy Solar, transformasi elemental pedang windaranya juga berasaskan rapier yang baru kita sebutkan tadi, sesuai untuk tusukan-tusukan lurus yang laju. Tidak dilupakan juga pedang unik Boboiboy Blaze yang sebenarnya berkonsepkan senjata lain iaitu cakram atau chakra, senjata bulat tajam seperti piring yang boleh dibaling. Kawan-kawan Boboiboy pun mendapat senjata-senjata yang menarik seperti Feng di sini yang baju perisainya disertakan dengan sejenis lembeng jousting, iaitu tombak panjang yang dilihat dalam pertarungan berkuda antara satria-satria pada zaman pertengahan. Rakan-rakan yang lain seperti Gopal, Ying dan Yaya pun tak terkecuali dengan tukol, perisai dan tongkat. Yang mana satu kegemaran anda? Kita akan kupas lagi update rupa baru pakaian mereka yang muncul dalam kaca TV dalam video lain.